悲伤。Tahu ni. Oh, dah kapur. Dah kapur. Tapi besi kalau tajam memang kapur. Huh? Dia baja. Dia baja. Dia macam cincak kami. Ha. Ha. Dia jenis kakak. Dia ni memang bukan ubi jom. Dua mata pergi berdiri ni. Di depan tu. Dia tarik belakang boleh bertan. Kalau buat repek, nipik. Oh, nipik lah. Dia belakang repek pisang, repek ubi kayu. Jendung kering, dia nampak belakang. Pakai yang lemah, tak lepan tu, tak tentu. Lagi, dia kena jari. Haa, boleh masak. Ini dua lima hari. Yang mana ni? Dulu dah jual sekali, lepas balik pakai sampai halus dengan ulu dia tajam. Nampak ni pada dia. Lepas balas orang pak bukan sewa. Jadi orang tepi rumah tanya dia jual beli. Dia beli dia RM5, dia jual RM10. Ayam pocong, ayam mati, kambing pocong, kambing mati. Tak tajam beli asa, takut tajam ni dengan asa. Dia baju lah, cuma sarung tak ada. Dia nak buat sarung kan payah. Dia ambil pipe PVC yang putih-putih, wiring tu. Pak tu layuk dengan api lah. Layuk macam ni pih lah. Jangan kepok lah, jangan cungkir terian, patah dua abang kewat, dia baca banyak. Lagi tu jatuh atas simen lah, dia patah hujung. Tapi tajam memang senang tajam lah, asas tiang elektrik pun tajam. Ini orang panggil pisau Tok Mudin nak makhluk. Tok Mudin. Saya ada jenis karat. Assalamualaikum.
go China. Assalamualaikum. Selamat. Ya. Baik kok ye. Nak tengok ni CJ halal tak ada tak ada. Ni ada dalam. Rupanya CJ dalam. Kena pergi kursus lah. Tapi kita dia ada pro dan kontra lah benda ni. Jadi tengok kan. Dia ada hikmah. Dia kacau pun siapa nak bergerak mulut dia kan. Tapi ada hikmah. Haji saya tengok balik. Mereka boleh buat ni balik. Mudah. Tak mereka open. Open senang mudah. Kata ni ni buku ni tak minta. Buat kena lah. Mereka tak bagi juga. Dah padahal pi negeri Cina ni ada restoran halal depa punya. Yang di Malaysia apa gaduh ni negeri Cina apa ni?
Ajar lah kau ni. Boleh beli. Makan keli tak boleh.
Satu ni eh. Lelaki ke perempuan?